Oh ya, tepat. Okay. So, hi, assalamualaikum. Hari ini saya kembali. Oh. So today I'm back with a new unboxing album video. Woo. Okay, so aku beli album ni waktu 24 hari bulan 6 hari tu. Aku beli tak adalah lama sangat dah beli. Dalam minggu lepas, bukan minggu lepas. Minggu lepas kot. So tak tahu pula dah sampai. Dia sampai semalam pukul 12:30 hari. Waktu tu aku tak dekat rumah tau. Dari pagi sampai lah malam aku ada kat Kuala Selangor. And bila aku balik Bangi sekarang kat sini, dia postman tu dia pergi campak album ni atas lantai. Aku macam mak aku pun macam ya Allah kan. Dia macam tu lah. Lepas tu waktu aku ambil kotak tu, okay, semalam hujan. So habis kotak tu basah. Lepas aku terus keluarkan dia daripada kotak tu. Sebab kotak tu dalam dia dah bertahun dah. Ya Allah, nasib baik dah tak ada apa-apa. Kalau tak, habis rosak album yang aku beli. Burn duit aku macam tu je. No. Okay, so this is album. So, aku suka packaging dia. Wow, wow. So, dia punya wrap dia macam ni. And so, wrap dia ada nama. So, terbalik. Ya Allah, takpelah. Boleh saya terbalik. Aku tak faham je lah. So this is Esco, Donghan, Joshua, Jun, Hoshi, Wonu, Uzi, The Eight, Mingyu, BK, Sun Kwan, and lastly Dino. Okay, so this is my first. No, sorry. Brain stop kejap, sabar. Okay, so ini album pertama aku. Album 17 yang pertama lah, since it's mini album. So sebelum ni pun ada full album kan? Full album eh? Kot. So, this is mini album. Nampak mini kan? Mini sangat. So, man. So, rapper dia lawa lah. Boleh lah. Tapi itulah. So ni belakang dia. Nampak ni stiker yang agak menyusahkan lah aku lepas ni. Aku nak buka nanti ni lah. Sebab aku tengok dekat YouTube. Dekat YouTube aku tengok unboxing album orang. Yang dapat ni kan. Album macam ni. Dia ambil album ni. Belakang ni nak buka susah tau. Ambil masa. So aku tak tahulah macam mana nak menghadapi situasi ni. Ya Allah. Okay, so Before aku start buka benda ni, just want to say, I'm hoping that I will pull Escopes or Mingyu or Sun Kwan PC. Aku nak. Tapi kalau dapat member lain pun tak apa. Aku suka. Okay, so let's start the unboxing this. Aku tak takut bodoh nak buka benda lah ni sekejap. Kenapa lah sepikir dia sebegini rupa je rakan-rakan. Ini agak Allah Akbar. Aku takut. Kalau koyak ni memang lah. Takut tu. Susu. Stiker pun dah konyok ah. Macam mana ni? Takut dah. Ya Allah, harap-harap tak rosak stiker. Wow. Berjaya. Tak, belum berjaya lagi. Kejap. Sabar. Wow, alamak. Ini tak suka ni. Oh, I made it. See? Okay, so. Tapi bodoh lah, ada benda ni pula lah. Lah. So mari kita keluarkan dia. Woo! Dapat rasa. Okay. So ada like, I don't know where. But okay. Aku nak keluarkan PC. Dia ada 2 PC and 2. Kejahatan tadi aku tak nampak. Sebab dia flip. Okay, so aku akan tak kat sini. Aku tak nampak. So we akan kita akan go through photo book first. So astaghfirullahaladzim, aku benda ni gila. Biasanya macam ni tau. Sebab okay, this is screw. Ini screw dia. Aku tengok dekat YouTube, orang panggil ni useless screw. Aku tak tahu kenapa, but aku takkan pasang lagi nanti kot. Sebab ada orang cakap ada yang tak guna screw ni, ada yang guna riband, ada yang guna tali nak ikat. Tak tahu kenapa diorang punya ni macam ni. So ini buku lyrics diorang. Aku start kecampur ni. So what the fearless, left and right. Aku tak faham, main-main. So, ni lagu apa? Fearless aku tak dengar lagi. Setakat ni aku baru dengar lagu left and right. Dengan bukan fearless, dengan main-main. Aku suka lagu main-main, sedap. Left and right. Okay, so ni buku lyrics. Okay, ada warna biru, lawa. The reason why, forgot tell you guys that mini album kali ni
7th mini album kali ni, diorang ada 4 version, iaitu Hana, Dul, Zed, Net. And aku beli Net version sebab warna dia warna biru. Sebab warna lain ada warna hijau, warna orange. So aku tertarik bila dia ada keluar warna biru. So aku beli lah yang ni. Ni dia tak. Tada, biru. Can't you see? Oh no. Biru. Okay. Letak tepi. Wait, mana letak? Okay, so this is front and this is back. Wow, ya betul lah. So front ni macam ni. Ada racket, ada benda lah ni, bola tenis, apa benda lah. Aku pun tak tahu. So first photo book. Oh wow. Wow. Look at that. One with V8. Ya, sabar-sabar, satu-satu tu. Vernon. Ya, Vernon. Mingyu, Hoshi, Jonghan and Woozi. Wow, aku baca terbalik, bodoh. Pening aku. Let's jump. Wow. Wow. Oh my god. Woo. Amboi, handsome-nya. Ya Allah, handsome-nya. Woo. Jadi, so aku akan tunjukkan. So, sekejap. So, sini members kan. So, diorang ada 13. Tapi, since photobook ni dia ada certain-certain punya members. Macam akan ada orang dapat members yang ni, dia macam random. So, wow, this is Wonu. Yes, dengan pinball dia ni. Pinball lah orang panggil lah. Tak tahu aku main Wonu, tak tahu nama dia. Masya Allah, duduk bersila pun handsome eh. Okay. So, oh wow, the egg, Xu Minhao. Minhao, he is from China. Oh, yes, Vernon. Ni orang. Orang apa? Ni orang apa lah? Aku tak ingat bodoh. Dia punya. Ignore. But see lah, come here. And then Mingyu, oh my god. That handsome face. Oh my god. He is so handsome, what? Oh my god. Wow, Hoshi. So many. Dia nampak natural. Macam, I don't know. Macam, budak baik. Ya Allah. Yes, Angel Jonghan. This is Jonghan, our mommy Jonghan. Macam mak-mak sikit. So, sebab tu panggil mami. Mami. Jonghan ni handsome bodoh. Last one, our producer, our apa lagi? Dia lah yang buat banyak lagu untuk comeback, every comeback. Woozi. Ii, comeback-nya. Dia member paling pendek. So, tinggi dia 160 lebih. Ya, yeah, 160 lebih macam tu. So, dia memang pendek. Tahu lah, nak buat mana kan? Okay, the next. Okay, yang ni dia ada divide. Sebab aku dapat 7 members yang random. So, dia divide ada untuk beberapa members. So, yang ni dalam ni akan ada Jonghan, Wonu, Hoshi dengan Woozi. Wow. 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 Look at them. Okay. Bam, Jonghan. Wow. Woo. Gila lah. Masa kata gangster, yal. Dia duduk dekat dengan je. Yes, this is Wonu. Oh man. Tada. This is Hoshi. Woo. Yep. And then Woozi. Woozi here. Ta-bam. End of that. Dah. So, another photo book for the 8 Mingyu dengan Vernon. This is, kenapa dia tak sekali dengan Wonu doh? Dia tak, I mean, kalau D8 dekat situ, Wonu kat sini, jadi red line. So, wish. Oh my god. Wish. Minhao, why are you so handsome? Dah lah, paling savage. Wow, Mingyu. Wait, what is this? Thank you, what is this? Apa ni? Kosong ke ni? Okay, so next. Yes, Mingyu again. Okay, Mingyu ni member paling tinggi. Yes, dia paling tinggi. Yes. So, Mingyu and then ni Vernon. Wah, oh, handsome bodoh Vernon. Okay, I don't know what happened but someone called me and it stopped. Okay, so let's continue. Ignore. So, Vernon. Yes, we'll taste bowling ball. Wow. That's so handsome. Oh my god. He is so gorgeous. What the hell? Oh my god, bro. Okay, so ini interview punya buku. Yeah, memang aku faham lah. Hangul ya guys, hangul. Aku tak faham sepatah pun. Apa benda lah ni.
mesti aku tak kepaham lah. Wow. Tak silap kan, this is from dia macam yang diorang post gambar dekat IG, dekat Twitter. And this is, wow, oh my god, kau tengok Escort bodoh handsome, sial. Tak boleh lah, sial ni satu je. Macam Uzi je. Oh, I guess this is photo for from diorang. So this is, ni Vernon. This is, I guess this is Nihao, I guess. Oh my god, handsome lah, tak ada doh. Wow. So this is sticker. So ni Jonghan, Joshua, Uzi, DK, Sengkuan. So bahagia ni ialah vocal unit. And then Vernon is got Wonu Mingyu. Yang bulat ni rap unit, hip hop unit, okay, hip hop unit. So bawah ni Hoshi Jun, The 8, Dino. Ini apa ni? Apa? Sekejap, performance unit eh? Wih, aku lupa dah. Okay, so I'm not gonna use this sticker, sayang gila tu. Sticker Pentagon yang aku dapat Shin Wan tu kan, aku tak guna pun. Aku rasa dia sayang gila pula nak guna. Cuma aku dah guna sticker 80s, aku letak kat calculator. So kalau korang tengok, calculator aku memang ada nama 80s. So tu dia memang daripada album 80s yang aku dapat tu lah. So the last one, ni CD diorang. Tengok lah, bodoh, warna biru. Dia cantik, cantik dah. Kau suka warna biru. Ni belakang ni, Boni, basketball. End of that, okay, let's move to PC photobook. Bukan photobook, bookmark, okay. So okay, tadi terjatuh, aku tak tahu kenapa. Okay, so I'm going to look at photo, bookmark first. Aku tak tahu siapa. Okay, ni orang tengok lah. Satu, dua, tiga. Oh my god, Jun. Oh my god, Jun. Junhui, when Junhui, oh my god. Comel bodoh, tak boleh lah. Okay, Jun. Okay, so two photocards. So first photocard is 1, 2, 3. Oh. Okay, sepanjang aku minat K-pop ni, aku tak pernah jumpa photocard yang macam ni. Like, it has 4 selfies, you know. Sebenarnya orang ada satu. Kalau korang tengok video unboxing aku sebelum ni, dia punya photo card semua yang muka dia satu kan. Dia ada bag. Oh my god. And this is the 8, Shu Minghao. Oh my god. Tell me, does that mean I'm going to get like performance unit punya? Oh my god. Okay, last. Tapi aku berharap dapat. Aku berharap dapat Escope, Seminggi dengan Sengkuan. And there's no, I only get like Mingyu in photobook je. Aku tak tahulah, so the last one ni either 3 or other members. Aku tak sanggup dah nak teruskan. Dia demam. Tiba. Okay, so the last one. Last photocard. Okay. 1, 2, 3. Oh, terbalik. Oh my god. Jonghan. Okay. Anyways, this is so fun. Jonghan, bodoh. Okay, so I put these three. So I got Jonghan, ini Jun, and then ni the 8. Okay, not pulling anyone. Tak pun siapa-siapa, tapi wow, it's fair lah, kiranya macam fair. Wow, unexpected though. Oh my god. Okay, so basically ni lah photocard, macam jenis photocard yang biasa orang dapat kan. Ada like satu je. Berbanding dengan yang ni, this is so unique and rare and amazing. Like, cool gila. Kau tengok lah. Oh my god. Aku memang lah. Okay, so that's all for my video today. Oh my god, aku tak ada move on lah cerita dia. Okay, so sekarang ni aku tak tahu misi mengeskru benda lah ni. Nak skru tak? Jom skru, aku try lah. Orang kata skru ni useless. Aku tak pasti, tapi aku try eh. Dia letak kat sini. Okay, sini. Okay. Allah. Apa ni? Okay. So aku tak faham kenapa Joshua
Aku rasa Joshua yang tebuk benda lah ni. So aku just pusing je kot. Tak payah pakai screwdriver tu. Just pusing. Oh, wow, jadi bodoh. Jadi doh. Okay, next tu. Jadi gila. Tak pernah lah aku jumpa album. Kena screw sendiri ni, ya Allah. Nampak tak suruh belikan? Bodoh je lah. Aku yang nak sangat beli. Tapi, this is fun actually. Kumpul-kumpul, dapat misi siapa. Wow. It's fine actually kalau, ya aku kan tak dapat any minggu, any. Aku tak dapat langsung minggu, dapat info togut lah. Macam kuih aku tak dapat. Eh, skop tu lagi lah. Nak nangis bodoh. Macam mana gila? Yeh, bayar pula aku buat undang lah ni. Ini benda paling susah lah aku nak buat. Kenapa tak masuk lah? Benda ni. Tak masuk pula, geng. Aku tak tahu kenapa. Aku cuba masukkan. Eh, babi lah aku punya. Tak faham aku sekurang nak. Tengok, dah siap. Wait. Dah siap. Tada. So, dia akan jadi macam ni. Bila dah screw. So, bila buka. Ya Allah. Memang aku tak suka betul lah jenis-jenis. No wonder. Betul-betul lah. It's fine. Not gonna trade. Okay, anyways, that's all for today. Ada lagi 3 album. So, album 80s yang masih lagi terkandas dekat luar negara. Album The Black Hall. Okay, kali ni downside version. Aku tak tipu. And then album Genius, album Pentagon. So ada 2 album Pentagon, 1 album 80s. Tu je tinggal. And then after this, aku beli album EXO. Membeli je kerja kan, tengok tak? So album EXO, Channel dengan saya pun buat comeback. Album EXO, S, Sechai. So that's all for today. Thank you for watching. I guess this is so boring lah. Macam it's not that boring, tapi rasanya bila korang tengok macam boring kot. Tapi best, buka-buka mendalam ni. Hahaha. Eh, lagi dengan useless crew ni. Memang useless bro. Aku, I don't know what happened again. Okay, so I guess that's all for today. Thank you for watching. Yes, next video.